Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah kita mulakan dengan rangkuman berita utama. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Abdullah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah menzahirkan ucapan selamat menyambut Hari Tai Pusam kepada semua penganut agama Hindu di Malaysia. Seri Paduka Berdua menzahirkan ucapan itu menerusi satu hantaran dimuat naik di laman Facebook rasmi Istana Negara. Baginda Berdua berharap agar sambutan kali ini lebih bermakna selain diraikan dengan penuh keceriaan dan sentosa di sisi keluarga tersayang. Dalam masa sama, dapat memupuk semangat perpaduan dan persaudaraan sesama masyarakat majmuk dalam negara yang aman dan makmur. Kerajaan Negeri Selangor bersetuju membina kemudahan eskalator di lokasi ikonik Batu Caves. Ia sebagai alternatif kepada 272 anak tangga yang perlu diambil oleh pelawat dan penganut Hindu untuk sampai ke Gua Kuil Sri Subramaniar. Supaya bangunan itu ataupun struktur yang akan dibina itu dapat menampung jumlah orang yang seberapa. Kita tak nak nanti berlaku rempuhan, berlaku jam ataupun berlaku kemalangan. Yang itu kita cuba elakkan sebaik mungkin. Jadi kita bantu kelulusan di bawah bidang kuasa kita, namun OSC memerlukan laporan daripada jawatan kuasa sensitif alam sekitar. Isu besarnya di sini ialah isu keselamatan. So hopefully isu keselamatan ataupun saya pastikan isu keselamatan ini akan jadi keutamaan sebelum sebarang kelulusan diberikan. Beliau merasmikan sambutan Hari Tai Pusam peringkat Selangor di Batu Caves malam tadi. Baik, beralih ke perkembangan banjir, lebih 1,000 penduduk terjejas masih ditempatkan di 13 pusat pemindahan sementara PPS. Langsung bersama wartawan Siti Jamilah Hanim Jamil. Silakan Jamilah. Aku suka sedih, aku seperti terima kasih. Ya, itu data ini kongsikan setakat 4 petang tadi dan menunjukkan penurunan terjejas banjir direkodkan di 4 buah daerah di negeri Terengganu ini. Dan untuk video live petang ini, saya tidak kesorangan, saya bawakan khas pengarah APM negeri Terengganu, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Muhammad Rosman Abdullah. Tuan, terima kasih. Jadi tuan, ya. Boleh tuan kongsikan kalau kita lihat penurunan direkodkan di 4 daerah terjejas dan di pihak tuan sendiri, adakah tuan melihat cuaca ketika ini akan menyebabkan kembali meningkat terjejas banjir, tuan? Okey, Jabatan Meteorologi meramalkan sehingga malam nanti masih ada hujan lebat yang akan turun di negeri Terengganu lah. So saya menasihatkan penduduk-penduduk di sekitar negeri Terengganu untuk mengambil langkah berjaga-jaga dengan keadaan cuaca yang akan berlaku lah. Jadi kalau dapat dilihat melalui tinjauan dia yang dilakukan di daerah Setiu ini, telah ramai penduduk yang mula pulang ke kediaman masing-masing. Mungkin mereka orang kata dah boleh untuk membersihkan kediaman atau macam mana tuan sebenarnya? Okey, sebenarnya penduduk terjejas perlu mendapatkan kebenaran daripada pihak berkuasa terlebih dahulu lah sebelum pulang ke kediaman masing-masing, sebab jangkaan cuaca pada kali ini tidak menentulah. Sila dapatkan maklumat yang sahih daripada sumber yang boleh dipercayai lah sebelum pulang ke kediaman masing-masing. Jadi tuan, di pihak tuan sendiri untuk banjir gelombang keempat ini, berapa ramai kekuatan tuan dan adakah pemantauan berterusan akan dilakukan tuan? Okey, bermula MTL tahun lepas, kita memang melaksanakan pemantauan secara berkala setelah MET mengeluarkan amaran berkaitan dengan keadaan cuaca lah. Setakat hari ini kita menyediakan seramai 750 pegawai dan anggota yang bersiap sedia untuk digerakkan sekiranya berlaku aku bencana banjir ini. Tuan, di pihak tuan sendiri, tuan menjangkakan akan ada gelombang seterusnya atau tidak sebenarnya tuan? Okey, seperti yang kita sedia maklum, monsun timur laut akan berakhir sehingga Mac 2024. Kita bergantung juga kepada ramalan yang akan dikeluarkan oleh pihak Jabatan Meteorologi lah. Kita sentiasa bersedia sehinggalah berakhirnya monsun timur laut nanti. Okey tuan. Okay, terima kasih. Okay, itu tadi antara perkongsian oleh pengarah APM Terengganu mengenai situasi terkini sebenarnya banjir di Terengganu. Kembali kepada rakan Sugas, silakan. Setakat 4 petang, seramai 399 penduduk terjejas banjir ditempatkan di 3 PPS di Kelantan. Menurut portal info bencana JKM, 350 penduduk ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Canggai dan SK Wakaf Raja. Manakala 49 penduduk ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Cenulang di Kuala Krai.
Di Pahang pula, seramai 160 penduduk ditempatkan di satu PPS di Kuantan. Info bencana JKM memaklumkan 70 keluarga tersebut kini ditempatkan di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Lembing, Kuantan. Manakala satu PPS di Balai Raya Kampung Batu 6 Kulik ditutup petang tadi. Untuk perkembangan cuaca seluruh negara, kita ke Met Malaysia bersama pegawainya Muhammad Hafizi Mat Apiah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Baiklah, seperti juga petang pada hari-hari yang sebelumnya, pada petang ini ribu petir dilihat turut berlaku di hampir ke semua negeri di sekitar Semenanjung dan keadaan cuaca ribut petir ini terutamanya untuk kawasan selatan Kedah, pedalaman Perak, pedalaman Kelantan dan juga Pahang dijangka mampu untuk berterusan sehinggalah ke tengah malam nanti. Selain itu, berikutan daripada pengaruh angin monsun, hujan lebat dilihat masih lagi berterusan untuk negeri Kelantan dan juga Terengganu. Oleh itu, Met Malaysia telah pun mengemaskini amaran hujan berterusan untuk kedua-dua negeri berkenaan di mana amaran kini berkuat kuasa sehingga esok 26 Januari. Hujan lebat dijangka akan berterusan sepanjang tempoh amaran untuk kedua-dua negeri berkenaan. Oleh itu, orang ramai di negeri Kelantan dan Terengganu dinasihatkan supaya berwaspada terutamanya bagi mereka yang berada di kawasan berkedudukan rendah dan juga di kawasan yang kerap banjir. Sementara itu, berikutan daripada pengaruh angin monsun timur laut tersebut, keadaan laut di sekitar khususnya di Laut China Selatan dilihat masih lagi bergelora dan dengan itu Met Malaysia turut mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora untuk kawasan Laut China Selatan yang turut melibatkan kawasan pesisir pantai timur Semenanjung dan juga di sekitar pesisir pantai negeri Sarawak dan juga Sabah. Amaran ini berkuat kuasa sehingga 28 Januari nanti dan keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Untuk tinjauan cuaca semasa bagi negeri Sabah dan Sarawak pula melihatkan keadaan cuaca yang berbeza dengan cuaca dilihat cerah dan baik untuk kebanyakan bahagian di negeri Sabah pada petang ini dengan ribut petir hanya berlaku di satu dua kawasan di sekitar pedalaman dan juga di pesisir pantai barat negeri berkenaan. Untuk negeri Sarawak pula ribut petir dilihat lebih tertumpu di bahagian-bahagian di sebelah tengah seperti di Sibu, Mukah, Bintulu dan juga Limbang. Dan ribut petir terutamanya untuk kawasan Limbang dan juga Kapit dijangka mampu untuk berterusan sehingga ke tengah malam. Manakala untuk bahagian-bahagian lain yang dinyatakan tadi, ribut petir akan reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam daripada sekarang. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. We'll be right back.
Pantai Pusam berpotensi menarik lebih ramai pelancong berkunjung ke negara ini pada masa akan datang. Menteri Digital Gavin Sundio berkata ia dibuktikan dengan kehadiran lebih 2 juta pengunjung yang memeriahkan sambutan perayaan itu. Dari sudut pendidikan, saya rasa apa yang penting adalah untuk kita memastikan bahawa kita boleh membawa ke seluruh dunia sebenarnya nilai yang kita dapat lihat melalui perayaan Thai Pusam ini, dan itulah satu perkara yang kita akan uruskan melalui kementerian saya. Beliau ditemui media semasa kunjungannya bersempena perayaan Thai Pusam di Batu Caves hari ini. Dalam pada itu, pengunjung terutamanya penganut agama Hindu mula hadir seawal 6 pagi. Antara yang menjadi tumpuan acara perarakan Kavadi dengan variasi rekaan kreatif berjaya menarik sebilangan pelancong tempatan dan luar negara. Semalam, pemangku Ketua Polis Selangor, Dato' S. Sasikala Devi berkata pihaknya mengambil semua langkah dan persediaan awal bagi menjamin keselamatan pengunjung. Hampir 2,000 anggota polis ditempatkan di sekitar kawasan Batu Caves bagi mengawal keadaan sempena sambutan perayaan Thai Pusam kali ini. Di Johor, kira-kira 80,000 termasuk 10,000 penganut Hindu dari Singapura menyertai sambutan Thai Pusam di kuil berusia lebih 100 tahun, Kuil Arulmigu Tindayu Pathani, Johor Bahru. Presiden Kuil G. Meganathan berkata perarakan dimulakan dari kuil sepanjang 2 km dengan membawa pal kudam sebagai simbolik menunaikan nazar dan kesyukuran. Okey, hari Thai Pusam tu dia sambut untuk Tuhan Muruga untuk menunaikan nazar dan lepaskan dosa lah. Apa yang untuk hari itu memang untuk dia memang hari khas untuk Tuhan Muruga. Saya achieve untuk tahun ni dah beli rumah, so itu yang saya datang excited untuk tahun ni. Terutama untuk saya lah dengan family saya. Kira-kira 6,000 penganut Hindu menyertai sambutan Thai Pusam di Seremban. Presiden Kuil Balathan Dayu Thapani berkata acara sambutan bermula sejak semalam dan akan berakhir petang nanti dengan perarakan mengelilingi bandar Seremban. Perarakan pagi dimulakan dari kuil di Bukit Tembok, Seremban hingga Kuil Sri Balathan Dayu Thapani dengan jarak 3.5 km sambil membawa pal kudam. Di Ipoh, kira-kira 350,000 orang menyertai sambutan Thai Pusam di Kuil Sri Subramaniar, Gunung Ceruh sejak semalam. Menurut Timbalan Ketua Polis Perak, Dato' Azizi Mat Aris, setakat ini tiada laporan insiden tidak diingini diterima. Selain kawalan trafik, pihaknya juga mengatur gerak operasi pencegahan jenayah sepanjang sambutan Thai Pusam di Perak. Selain daripada trafiknya, kita juga membuat beberapa operasi sempena sambutan Thai Pusam ini melibatkan pencegahan jenayah, sama ada jenayah jalanan ataupun jenayah yang berada di luar. Jadi kita tahu apabila ramai tumpuan orang ni, maka sudah pastilah ada beberapa pihak yang cuba mengambil kesempatan bagi menggugat melanggar undang-undang dan peraturan. Beliau berkata demikian selepas menyertai program High Profile Policing di kuil berkenaan. Seramai 626 anggota polis ditugaskan sepanjang sambutan tersebut. Sambutan Thai Pusam di Bandaraya Kuching juga meriah dengan kehadiran kira-kira lebih 200 penganut Hindu. Mereka berkumpul di bawah perkarangan Jambatan Gantung Satok seawal pukul 7 pagi. Presiden Persatuan Kuil Hindu Kuching, V. Zahundararaju berkata, hampir 60 penganut Hindu mengambil bahagian membawa kavadi dan pal kudam ke Kuil Sri Sriva Sagar, Kaliaman di Jalan Banhok. Paparan dari negeri di bawah Vayu, Sabah komited menoktahkan kemiskinan tegar di negeri itu. Perinciannya terus saja bersama Suaran Shah di Kota Kinabalu. Suaran, silakan.
Baik Nurul, Kerajaan Sabah komited untuk menoktakan miskin tegar di negeri ini selaras dengan aspirasi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagi menjayakan misi itu, Sabah telah menubuhkan dua jawatan kuasa iaitu Jawatan Kuasa Induk dan Jawatan Kuasa Teknikal Menoktakan Miskin Tegar bagi menyelaras dan memantau program menoktakan miskin tegar di negeri Sabah tahun ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, di peringkat Persekutuan Sekretariat Sabah Maju Jaya SMJ telah menyertai jawatankuasa bersama pasukan petugas khas reformasi agensi STAR yang dipengerusikan Ketua Setiausaha Negara. Satu sistem iaitu dashboard My SMJ Profiling juga telah dibina bagi tujuan penyimpanan dan analisis data serta padanan bantuan dibangunkan untuk gerak kerja profiling Ketua Isi Rumah KIR dan Ahli Isi Rumah AIR berdasarkan data asas dalam sistem IKASI. Berdasarkan data terkini, bilangan miskin tegar yang direkodkan di Sabah seramai 22,510 KIR membabitkan 101,113 AIR. InsyaAllah dalam tahun ini atau mungkin tahun depan dengan inisiatif ini kita boleh kurangkan at least 70-80%. Kita bagi peluang pekerjaan, kita bagi bantuan semuanya, sasaran kita. Kalau boleh semua kita kasih peluang kerja dan juga berniaga dan juga bantuan daripada kerajaan kewangan. Datuk Haji Ji ditemui pemerintah selepas menyempurnakan majlis penyerahan surat penyertaan agensi pemberi bantuan bagi program rintis menoktakan kemiskinan tegar daerah Tuaran dan pelantikan pekerja inisiatif My SMJ Kerja di Tuaran. Seramai 1,054 KIR miskin tegar disasarkan dalam projek rintis ini. Sebanyak 68.28 juta ringgit diperuntukkan kerajaan negeri bagi pelaksanaan pelbagai projek menangani dan mencegah banjir serta program penstabilan dan pencegahan hakisan tebing sungai dan pantai di Sabah tahun ini. Projek pencegahan banjir dan hakisan itu akan dilaksana di pelbagai lokasi seluruh negeri, terutamanya di kawasan berisiko banjir. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, usaha itu bagi memastikan kebajikan dan kesejahteraan rakyat pada tahap yang lebih selesa kerana kesejahteraan hidup rakyat menjadi keutamaan kerajaan. Datuk Haji Ji berucap demikian dalam Majlis Pecah Tanah bagi projek kerja-kerja pertahanan tebing Sungai Tuaran di Pekan Tuaran. Projek pertahanan tebing Sungai Tuaran ini merupakan antara usaha diambil kerajaan untuk mencegah hakisan tebing sungai. Katanya, projek kerja-kerja pertahanan tebing Sungai Tuaran ini unik kerana ia bukan hanya untuk mengukuhkan tebing sungai, malah turut mengambil kira keperluan untuk mengindahkan persekitaran sungai di Pekan Tuaran. Masyarakat luar bandar di Sabah akan mendapat akses keadilan yang lebih baik menerusi program Justice of Wales JOW Jabatan Bantuan Guaman JBG. Menerusi program itu, rakyat akan diberi hikmat nasihat, bantuan guaman dan kefahaman mengenai hak mereka dari segi undang-undang sekaligus meningkatkan tahap kesedaran mengenai peruntukan undang-undang yang ada dan kemudahan yang disediakan kerajaan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Said berkata, ini penting kerana masyarakat luar bandar sering menjadi mangsa kepada pelbagai jenayah, antaranya penipuan dalam talian dan gangguan seksual terhadap kanak-kanak. Penambahan daripada mahkamah bergerak yang dah lama wujud ialah penampilan Justice on Wheels, iaitu bantuan guaman bergerak. Sebab no point having mahkamah bergerak and rakyat tak tahu hak mereka. So at least we can have legal aid on standby lah, in case they need some clarification on issues. Beliau berkata dalam sidang media selepas pelancaran program JOW-JBG di Penampang. Tambah Datuk Azalina, usaha mempromosi khidmat bantuan guaman oleh JBG akan dipergiat bagi memastikan rakyat terutama di kawasan luar bandar tidak tercicir mendapat perkhidmatan tersebut. Sebanyak 15 program JOW akan dijadikan program rintis tahun ini yang akan turut dilaksana di Sarawak, Johor, Negeri Sembilan dan Pahang.
Bagi negeri Sabah, program ini akan dilaksana di Pitas bulan depan, Telupid, Mei, Paitan, Jun, Sukau, September dan Tungku pada Oktober. Kementerian Pertahanan akan membuat penambahan sistem radar di pantai timur Sabah bagi memperkukuh kawalan keselamatan sempadan laut negara. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari berkata perkara itu sememangnya antara beberapa perkara yang akan diselesaikan melalui bajet kementerian itu tahun ini. Perluan kita ada dari masa ke semasa dan kita juga akan melihat pos-pos peningkatan kepada sistem radar. Kita akan pastikan bahawa kita dapat memenuhi keperluan-keperluan seperti mana yang dikendaki oleh sama ada angkatan bersama, tentera darat kita ataupun tentera udara kita. Beliau ditemui pemberita selepas melakukan lawatan ke Markas Seri Wangsa Semporna. Menurut Adli, bajet kementerian itu pada tahun ini antaranya memberi keutamaan kepada keperluan pantai timur Sabah di samping peningkatan pos-pos kawalan sempadan Sabah dan Sarawak. Mengenai lawatan kerja 5 hari ke negeri ini bermula Selasa lalu, beliau memaklumkan ia bagi meninjau kawasan operasi serta kem dan pangkalan tentera di pantai timur Sabah. Ini termasuk meninjau pelaksanaan projek-projek di bawah kementerian serta kawasan pengoperasian Angkatan Tentera Malaysia ATM melibatkan kawalan sempadan negara di Sabah dan Sarawak, Kalimantan dan perjanjian kerjasama trilateral yang dilaksana Malaysia, Filipina, Indonesia. Pada Selasa lalu, Adli turut melawat Markas Angkatan Tugas bersama ATB 2 Tawau dan meninjau kawasan tapak projek Rumah Keluarga Angkatan Tentera RKAT ATB 2 di Kem Kukusan Tawau yang kini dalam pembinaan melibatkan 144 unit rumah. Perayaan Thai Pusam di Sabah disambut secara sederhana oleh masyarakat Hindu di negeri ini. Di Kuil Sri Subramaniar Lokawi, Kota Kinabalu, kira-kira 800 penganut Hindu termasuk dari luar Sabah turut menyambut perayaan itu. Menurut Timbalan Presiden Kuil Sri Subramaniar Lokawi, S. Chandra Segar, walaupun disambut pada hari bekerja, namun penyertaan dan sambutan orang ramai amat menggalakkan. Kali ini Pal Kodam, iaitu dia, mereka yang membawa susu, iaitu Pal Kodam itu bertambah dan juga kawadi-kawadi pun bertambah. Selain daripada itu, penganut-penganut juga datangnya daripada luar daripada Sabah. Ada datang daripada Kuala Lumpur, ada datang daripada Sandakan dan juga di seluruh Sabah. Itu yang kelainan. Perayaan Thai Pusam kami sambut dengan semua keluarga. Even anak-anak saya dengan adik saya dengan anak semua pun mengangkat Pal Kodam untuk dibawa ke temple. So itu satu yang biasanya anak-anak saya tak jarang buat. Saya rasa ini also membawa satu kami sekeluarga bersama dapat menunaikan ibadat yang diperlukan. Saya di sini dengan anak saya because I want to kasi expose anak saya to kita punya different bermacam-macam kebudayaan. And actually, you can really see the harmony in this masyarakat. Pelbagai kaum tetap terlibat dalam semua persiapan, perayaan, sambutan. Sini banyak lagi kan yang mixed marriage kan. Jadi boleh terasalah kemadanian dia. Harapan saya supaya kemeriahan ini terus dapat cuti untuk Sabah. Kita sama-sama semua boleh bersama-sama sambut Thai Pusam dengan gembira. Baik, sekian perkongsian dari Sabah untuk petang ini. Untuk lebih banyak perkembangan semasa, teruskan bersama Nurul. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Nurul, silakan. Suaran Syah, terima kasih atas perincian daripada Kota Kinabalu itu. Baik, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang, hala tuju Sarawak ke arah transformasi ekonomi hijau memberi peluang kepada pemain industri tempatan meneroka pasaran baharu berasaskan teknologi hijau. Langsung bersama Vanessa Mering di Kuching. Vi, silakan. Ya, terima kasih Nurul. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng menyarankan agar komuniti perniagaan di Sarawak menyesuaikan diri dengan peredaran masa serta persekitaran yang sentiasa berubah supaya terus kekal relevan dalam arena pasaran global yang semakin mencabar.
berucap pada Malam Anugerah Usahawan Sarawak 2023 yang berlangsung di Pusat Konvensyen Borneo Kuching, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari memberitahu hala tuju Sarawak ke arah transformasi ekonomi hijau bukan sahaja meningkatkan potensi kemasukan pelaburan asing ke negeri ini, malah memberi peluang kepada pemain industri tempatan untuk meneroka strategi, kaedah serta pasaran baharu berasaskan teknologi hijau. Tambahnya, komuniti perniagaan tempatan perlu peka dengan perkembangan teknologi digital seperti bidang kecerdasan buatan AI yang telah memberi impak besar terhadap pelbagai bidang termasuk sektor ekonomi. Justru, penerimaan rangka kerja pemeliharaan alam sekitar, tanggungjawab sosial dan amalan tadbir urus ESG merupakan asas kepada komuniti perniagaan tempatan untuk beralih kepada amalan perdagangan lebih mampan dan bertanggungjawab selari dengan agenda ekonomi hijau Sarawak. Premier Sarawak kemudiannya menyampaikan anugerah kepada usahawan-usahawan tempatan yang telah menunjukkan tahap kecemerlangan memberangsangkan sepanjang tahun 2023 selain melancarkan projek pembinaan Wisma SCCI yang dijangka siap pada 2026. Malam Anugerah Usahawan Sarawak 2023 EOYS bersempena sambutan Tahun Baru Cina 2024 itu dianjur bersama Kementerian Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak dan Dewan Perniagaan dan Perindustrian Sarawak SCCI. Turut hadir Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan merangkap Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak dan Presiden SCCI Dato' Abang Abdul Karim Tun Dato' Abang Openg. Agensi Pembangunan Bahagian Betong BDDA akan terus mengutamakan aktiviti menjana pendapatan sebagai agenda utamanya. Timbalan Premier merangkap pengerusi BDDA, Dato' Amar Douglas Ugambas berkata, ke arah usaha itu, pelbagai jawatan kuasa kecil ditubuhkan untuk melihat potensi yang belum diterokai, terutama sekali dalam sektor pelancongan, aktiviti ekonomi dan pertanian moden. Beliau berkata demikian selepas merasmikan bengkel untuk memuktamadkan projek fasa kedua tahun ini yang akan dibentangkan kepada unit perancang ekonomi negeri di Kuching semalam. Tambahnya, beliau telah menggesa jawatan kuasa berkenaan mengemukakan rancangan serta cadangan masing-masing untuk dikaji secara lebih terperinci. Dato' Amar Douglas Ugah berkata, selain sektor penanaman kelapa sawit dan lada, Betong mempunyai banyak potensi besar untuk dibangunkan. Antara yang bakal diceburi ialah bidang pengeluaran beras secara besar-besaran. Jelasnya, untuk tujuan itu, Tanjung Sebekut di Sepauh telah disyorkan sebagai salah satu kawasan di Sarawak yang bakal dibangunkan sebagai kawasan pengeluaran beras baru dengan tuaian dua kali setahun. Medan Niaga Permaidani Kampung Boyan Gresik dan Surabaya BGS di Tebingan Kuching mampu menjadi satu lagi tarikan pengunjung di bandaraya ini. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata ianya dikelilingi lebih 12 mercu tanda negeri Sarawak dan infrastruktur yang giat dibangunkan ketika ini. Menurut Dato' Dr. Abdul Rahman, lokasi Medan Niaga tersebut amat strategik berdekatan beberapa kawasan menarik iaitu Pangkalan Sapi, Dataran Ibu Pertiwi serta Taman Botani dan semestinya menjadikan Medan Niaga Permaidani BGS itu sebagai lokasi persinggahan. Beliau berucap demikian pada majlis pembukaan semula Medan Niaga Permaidani Kampung Boyan, Gresik dan Surabaya di Kuching semalam. Sementara itu, beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Damai berkata, isu tempat letak kereta berdekatan kawasan itu akan diselesaikan bagi memastikan tempat letak kereta lebih sistematik dan kesesakan trafik dapat diatasi agar dapat memberi keselesaan kepada para pengunjung. Medan Niaga Permaidani BGS yang dibuka semula pada Oktober tahun lepas mempunyai 40 gerai makanan serta minuman dan juga menjual kraftangan Sarawak. Pengiktirafan Bandaraya Kuching antara 10 bandaraya terbersih di dunia bukan untuk sanjungan sepanjang masa tetapi cabaran kepada semua. Adun Pelagus Wilson Nyabong berkata ia sekaligus menguji kemampuan warga bandaraya ini untuk mendengar sambil lewa atau menjadi warga yang lebih berdisiplin.
bukan sahaja bersih di darat tetapi juga Sungai Kebanggaan Kuching juga dipelihara dengan sempurna. Sungai Sarawak is a very clean river, you know, because of the floating where they trap the this rubbish flowing the river. So that's why we are very proud lah. Rata-rata warga Kuching yang ditemui RTM turut berpendapat pengiktirafan itu berupaya menjadi pendorong kepada warga daerah lain di Sarawak. Kuching agak okey sikit lah, tapi di Sarawak sibu lah, memang selalu perbincang. Kami nanggak okey lah, cuma ada certain netizen je yang macam ada ramai nak. Sidaknya si buang dekat tempat yang disediakan, yang mesti buang sebarang-sebarang cemia je lah. Tiga hari lepas, Kuching disenaraikan antara 10 bandar terbersih di dunia oleh sebuah laman sesawang bebas IQ Air. Antara bandar yang teratas dalam senarai itu termasuk San Francisco di Amerika Syarikat selain Nagoya dan Kobe di Jepun. Tabung Baitul Mal Sarawak TBS telah berjaya membantu lebih 500,000 pelajar tempatan melanjutkan pelajaran ke Institut Pengajian Tinggi Awam IPTA dan Institut Pengajian Tinggi Swasta IPTS menerusi bantuan kewangan pendidikan. Pengurus Besar Tabung Baitul Mal Sarawak, Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili berkata, dari jumlah tersebut lebih 500 juta ringgit telah dibelanjakan bagi tujuan pendidikan pelajar. Sejak diperkenalkan, TBS sudah melaksanakan bantuan bagi memastikan pelajar Islam tempatan khususnya yang hendak menyambungkan pelajaran mendapat bantuan pendahuluan bagi memastikan pendaftaran diri pelajar dilakukan tepat pada masa yang dikehendaki. Dan alhamdulillah setakat ini terus terang saya menyatakan bahawa kita telah membantu keseluruhannya lah sejak tahun 2000 kita mulakan dengan program bantuan ini lebih daripada 500,000 student yang telah kita bantu dan telah menelan belanja hampir 500 lebih juta untuk tujuan ini. Ujarnya, ramai di kalangan penerima bantuan terdahulu telah berjaya serta telah mendapat pekerjaan dan pada masa ini telah menjadi pembayar zakat. Beliau berkata demikian kepada pemberita semasa melakukan lawatan di Tabung Baitul Mal Sarawak Cawangan Sarike. Tambahnya, dari segi peratusan kelulusan permohonan, sebanyak 97% adalah layak dan 3% dikategorikan sebagai tidak layak. Justru, TBS sedaya upaya memberi peluang kepada sesiapa saja memohon serta memenuhi syarat akan dibantu. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan Nurul. Terima kasih atas perincian daripada Sarawak itu. Perayaan Thai Pusam disambut meriah dengan kehadiran pelbagai pelancong tempatan dan luar negara. Itu antara paparan menarik dari wilayah barat. Langsung bersama Suhail Mohamad Noh. Suh, silakan. Ya, Nurul. Kemeriahan sambutan perayaan Thai Pusam di Batu Cave meriah dengan dihadiri ribuan penganut Hindu dan pelancong asing. Malah ada yang mulai membanjiri Kuil Sri Subramania Swami seawal jam 6 pagi. Mohamad Rasul Setia ada butirannya. Meriah dan penuh warna-warni, itulah yang dapat digambarkan dalam mengharungi lautan manusia yang membanjiri Batu Caves sempena perayaan Thai Pusam tahun ini. Mereka yang datang bukan sahaja dari sekitar Kuala Lumpur, bahkan dari seluruh negara. Only I think very crowded lah, too many crowds, dan lebih meriah lah, so systematic sikit lah dari tahun lepas. Thai Pusam terkenal di seluruh dunia, so something very we are proud. Sepatutnya berasa banggalah. Bukan itu sahaja, keunikan perayaan ini juga turut menjadi perhatian pengunjung dari luar negara. Like I believe that everybody in the world should know about what's going on here. I've seen the Thai Pusam in Canada. That was my first time. But here it's just 1,000 times bigger. It's amazing. It's amazing. I love the color yellow. That I didn't know yellow was such a fantastic thing. I think Malaysia is a beautiful country and there's so much diversity in the people that live here.
Inilah Malaysia negaraku tercinta. Kepelbagaian perayaan yang kita raikan merupakan satu teras perpaduan untuk memelihara kerukunan antara kaum dan memelihara juga keharmonian rakyat dan negara. Selamat menyambut Hari Taipusam kepada semua penganut Hindu di seluruh negara. Semoga keharmonian mengiringi anda semua. Muhammad Raswin Setia, RTM. Pengenalan sistem pengkalan data utama padu diyakini kaedah berkesan untuk mengenal pasti golongan yang benar-benar layak menerima bantuan. Menerusi data padu, bantuan boleh diagih kepada mereka ikut keperluan serta keutamaan berasaskan lokaliti dan perbelanjaan isi rumah. Penganalisis Ekonomi Universiti Sains Islam Malaysia, Profesor Madya Dr. Nur Adli Rizwan Shah Muhammad Dali berkata, sistem dapat mengenal pasti golongan miskin dan miskin tegar yang layak sebagai penerima sumbangan asas rahmah SARA. Ia juga pendekatan yang baik bagi memberi bantuan sewajarnya kepada golongan M40 dan T20 yang berkelayakan. Walaupun sistem padu tu nampak macam untuk golongan miskin tegar atau B40 ataupun golongan miskin, tapi sebenarnya golongan M40 yang T20 ini juga perlu juga untuk meletakkan apa, mengisi data-data tu supaya dapat dilihat dari segi konteks data tu kita boleh buat analisa. Bukan maksud saya lah, maksudnya boleh dibuat analisa tentang okay, siapakah yang sepatutnya boleh dibantu. Walaupun dia punya pendapatan yang tinggi, tapi perbelanjaan anak tu untuk pergi universiti, untuk dia belanja sekolah, belanja di universiti dan sebagainya, itu memberikan satu tekanan juga kepada golongan M40 dan juga golongan T20. Yeah. Baik, 351 juta ringgit transaksi penipuan berjaya dihalang sepanjang Januari hingga Oktober 2023. Tindakan itu membabitkan 13 bank ahli di bawah Persatuan Bank-Bank dalam Malaysia ABM dan Persatuan Institusi Perbankan dan Kewangan Islam Malaysia IBIM. Langkah melindungi pelanggan mencerminkan komitmen tinggi industri perbankan terhadap usaha anti penipuan seperti kempen Jangan Kena Scam. Menerusi tindakan pengesanan dan pencegahan, ramai pelanggan diselamatkan daripada penipuan pelbagai skim seperti e-dagang, permohonan pekerjaan dan pancingan data. ABM dan IBIM akan terus bekerjasama rapat dengan agensi penguatkuasa undang-undang dan pengawal selia kewangan untuk memastikan pelanggan kekal waspada melakukan transaksi kewangan. Orang ramai digesa melaporkan aktiviti mencurigakan kepada bank masing-masing untuk tindakan selanjutnya atau hubungi Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Nasional NSRC di talian 997. Laporan itu mengakhiri bahan berita dari wilayah barat untuk petang ini. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Saya Zuhil Muhammad Nur. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Silakan Nurul. Terima kasih atas perincian itu. Kita ke perkembangan seterusnya. Wanita warga asing ditahan selepas cuba meragut rantai leher milik seorang wanita warga emas dalam kejadian berhampiran Kuil Batu Caves semalam. Ketua Polis Daerah Gombak, Assistant Commissioner Polis Nur Arifin Muhammad Nasir berkata, pihaknya menerima laporan berhubung kejadian yang berlaku kira-kira 5 petang ketika mangsa berusia 64 tahun sedang berjalan kaki bersama dua cucunya berhampiran kuil berterbabit. Suspek cuba melarikan diri namun berjaya ditahan dengan bantuan orang awam sebelum diserahkan kepada pihak polis. Permohonan tahanan reman terhadap suspek akan dibuat di Mahkamah Majistret Selayang untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 393 Kanun Keseksaan. Seramai 60 pekerja asing ditangkap menerusi operasi khas aman di kawasan perindustrian sekitar Kapar. Manakala 6 lagi tahanan warga tempatan dan 5 warga Cina disyaki berperanan mengurus dan mengajikan mereka terbabit. Kesemua yang ditahan berusia lingkungan 20 hingga 40-an termasuk 12 wanita. Warga asing ditahan melibatkan 31 warga Myanmar, Bangladesh 14, Kemboja 12 dan 3 warga India. Operasi melibatkan 3 kilang masing-masing memproses barang elektronik dan plastik terpakai yang digempur secara serentak. Kesemua tangkapan dibuat ke Ibu Pejabat Polis Arah IPD Kelang Utara bagi tindakan selanjutnya.
Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Suyadi melaksana pelbagai usaha dakwah berimpak tinggi dan kreatif untuk pendekatan strategik sehingga dikenali kelompok orang muda. Usaha Yadim sebagai penggerak usaha dakwah serta menjalankan penerasan badan dakwah dan badan bukan kerajaan NGO Islam di Malaysia memasuki tahun ke-50. Sendiri beruntung berkhidmat di Yadim selama lebih kurang 30 tahun. Dan saya nasihat saya kepada seluruh warga Yadim, tenaga kerja dakwah Yadim yang ada hari ini, tanamlah cita-cita bahawa kita berkhidmat di Yadim ini bukan semata-mata untuk kita makan gaji, bukan hari kita bekerja, tetapi kerana kerja bekerja untuk mengangkat agama Allah. Supaya Yadim ini menjadi organisasi dakwah yang lebih baik, lebih dikenali dan lebih tersusun dan juga dikenali terutamanya di kalangan anak muda. Dan kita saya mengharapkan penyusunan aktiviti dakwah Yadim ini akan meliputi teknologi semasa kita melibatkan dalam AI, media sosial dan sebagainya. Ulang tahun Yadim yang ke-50 bukan sahaja kepada kaki tangan tapi juga kepada rakan-rakan strategik Yadim dan juga media yang selama ini telah menyokong segala program-program yang dilaksanakan oleh Yadim. Orang kata apa? Daripada orang tak kenal sehingga sekarang. Alhamdulillah mendapat liputan yang baik. Peranan dan kebijaksanaan kerajaan amat diperlukan dalam isu kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan. Justru Penubuhan Suruhanjaya Diraja RCI bagi mengkaji pengendalian perkara berkaitan kes berkenaan amat dialu-alukan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Penawar Fauziah Misri menegaskan RCI itu satu keperluan untuk merungkai segala persoalan. Saya berasa sangat tercabar dan sedikit terkilanlah atas keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun ICJ di atas keputusan memberi Pulau Batu Putih kepada Kerajaan Singapura. Memandangkan jarak Johor ke pulau tersebut hanya 14 km sedangkan Singapura jaraknya 46 km. Saya berharap adalah sesuatu usaha daripada kerajaan hari ini untuk mengembalikan maruah serta martabat maruah dan kedaulatan negara kita. Sementara itu, Adun Tanjung Surat Aznan Tamin mencadangkan supaya dilakukan pemetaan perairan. Ia bagi membantu nelayan mencari hasil laut di kawasan yang sudah ditumpukan tanpa mengganggu gugat perairan negara jiran. Kerajaan negara kita, Kerajaan Malaysia dan juga Kerajaan Singapura hendaklah berunding secara baik terutama dari segi pemetaan perairan antara Malaysia dan Singapura. Seperti sedia maklum, masih lagi tak ada kemuktamad terhadap pemetaan perairan Malaysia dan Singapura ini disebabkan saya tak pasti kenapa dan saya harap adakan sedikit rundingan yang menyaksikan bahawa Kerajaan Malaysia dan juga Singapura dapat bersama-sama bersetuju pemetaan perairan. Saya juga mengharapkan agar pasukan maritim kita juga sentiasa berada di kawasan yang berdekatan kerana ini melibatkan beberapa isu negara. Sementara itu, nelayan di Pengerang meluahkan kesukaran mereka menangkap ikan di perairan berhampiran di Pulau Batu Putih. Masa kita jaring beranyut, dia sampai lajak ke tompok utara, tiu, panggil tiu. Itu kawasan kita tu. Dia lajak sampai sana. Dia memang selalu, dia tak kira, dia tak tahu orang tengah angkat jaring ke, orang tengah rentang jaring ataupun orang tengah buang rawai apa semua. Dia tak kira tu. Dia janji dia empat, dia tanya je, dia ambil gambar. Kadang dia suruh keluar. Pendapatan mereka dahulu boleh menjangkau 5 angka namun kini ibarat kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Selain dihalau kawasan pencarian yang semakin mengecil menyebabkan penyusutan rezeki lebih 50%. Kehadiran kapal hantu yang berlabuh juga mengancam rezeki nelayan. Nelayan kita, Emma, kita ni nelayan pesisir pantai. Kita ingin pun maju macam kawasan kita, kan? Kita ingin menjadikan satu kita ni walaupun nelayan pesisir pantai, nelayan moden lah yang cukup kapan apa semua. Tapi bila kalau kita pendapatan kita kurang, macam mana kita nak jadi nelayan moden? Nah, kita harap kerajaan ke ataupun mana-mana NGO boleh membantu kita lah pada nelayan-nelayan kecil ini. Rintihan mereka juga telah disuarakan kepada wakil rakyat. Banyak isu dibincang dan mengharapkan keputusan positif demi periuk nasib nelayan.
84 warga asing diberkas dalam serbuan Jabatan Imigresen Johor di sebuah kilang komponen di Senai Kulai pagi semalam. Pengarahnya, Baharudin Tahir, berkata mereka berumur 20 hingga 47 tahun itu didapati tidak memiliki pas atau permit sah selain tinggal lebih masa. Tangkapan melibatkan 69 lelaki warga Bangladesh, 7 lelaki warga India, 4 lelaki warga Sri Lanka serta 2 lelaki dan 2 wanita warga Myanmar. Turut ditahan seorang wanita tempatan berumur 42 tahun kerana melindungi warga asing. Dua notis hadir ke pejabat juga dikeluarkan kepada individu terlibat bagi membantu siasatan. Operasi melibatkan 100 pegawai imigresen memeriksa 328 pekerja kilang. Tindakan diambil mengikut Akta Imigresen 1959 Palang 63 kurungan Akta 155 selain Peraturan 39 kurungan B Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Jualan Agro Madani di Melaka catat nilai jualan RM3.5 juta ringgit sepanjang tahun lalu. Ia melalui pelaksanaan program itu di 304 lokasi seluruh Melaka. Farma Melaka dalam kenyataannya memaklumkan program itu juga mencatatkan nilai penjimatan lebih RM1.25 juta ringgit kepada 250,000 isi rumah. Untuk tahun ini, Farma Melaka dipertanggungjawabkan menyelaras 400 kali penganjuran program jualan agro madani di negeri ini dengan sasaran nilai jualan RM4 juta ringgit. Setakat Januari, sebanyak 24 program jualan agro madani telah dianjurkan dengan nilai jualan RM400,000. 132 kenderaan diambil tindakan atas pelbagai kesalahan dalam Ops Bersepadu yang dilaksana JPJ Melaka malam tadi. Sebanyak 275 notis dikeluarkan dan daripada jumlah itu, 239 kenderaan dikenakan saman JPJ kurungan P22. Pengarahnya Muhammad Firdaus Sharif berkata kesalahan melibatkan 118 kenderaan persendirian, 13 kenderaan barangan dan 1 kenderaan perkhidmatan awam. Memupuk nilai selamat untuk mengawal sikap pemandu dan mengurangkan risiko dan dari segi kecuaian dan juga kemalangan jalan raya. Daripada sebanyak 755 buah kenderaan yang diperiksa malam ini, 132 diambil tindakan di mana melibatkan 118 buah kenderaan bersendirian diambil tindakan. Ops Bersepadu dilaksanakan di Lebuh Alur Gajah Melaka Tengah, Jasin, AMJ Melaka. Ia turut melibatkan Polis Diraja Malaysia, PDRM, Jabatan Imigresen Malaysia dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK dengan keseluruhan kekuatan anggota seramai 86 orang. Kali pertama memasuki kompleks Alps dah terasa seperti berada di negara China. Tetapi sebenarnya ia adalah tempat mendalami ilmu agama untuk saudara baharu, khususnya masyarakat Tionghoa, selain tempat ibadah bagi umat Islam. Ikuti laporan wartawan JAKIM Leila Zain menceritakan keunikan kompleks Alps dah di Seremban Negeri Sembilan. Berkeluasan 1.78 ekar, Kompleks Al-Sa'dah dibina pada awal 2008 dengan peruntukan RM7.76 juta ringgit daripada Jabatan Wakaf, Zakat dan Haji, Jauha dan Majlis Agama Islam Negeri Sembilan. Berkonsepkan seni bina masjid di China, ia membuktikan Islam adalah agama untuk seluruh umat manusia tanpa mengira kaum dan keturunan. Apabila mereka bentuk bangunan Kompleks Al-Sa'dah ini seperti mana mereka bentuk masjid-masjid di negeri China akan memberi satu implikasi kepada jiwa masyarakat, terutamanya masyarakat China. Inilah keunikan Islam, tidak membezakan, dan Islam itu bukan untuk orang Melayu. Islam itu adalah untuk semua bangsa dan semua manusia. Menara seakan-akan pagoda Cina setinggi 7 tingkat menjadi tarikan utama. Malah ukiran dan hiasan tulisan kaligrafi yang diimport khas dari Cina menambahkan lagi nilai estetik dan keunikannya. Menariknya dekat sini, ada beberapa perkara yang mungkin orang tak tahu. Dia bila tengok kompleks ada, kadang-kadang orang lalu terletak dekat masjid dekat jalan Rahan, orang tengok macam
masjid ke apa ke, sebab nama perkataan kompleks tu. Sebab jangan bimbang, kompleks Saadah ni biasa akak-akak memang masjid pun. Cuma kita tak namakan masjid sebab perkhidmatannya sama dengan masjid-masjid yang lain. Kita ada solat Jumaat, kita ada solat harian, kita ada kelas harian, kelas untuk mualaf pun kita ada, aktiviti-aktiviti mualaf pun ada. Tak ada masalah. Kemudahan prasarana yang lengkap, reka bentuk menarik dengan wangan taman dan lanskap mendamaikan, kompleks ini menjadi inspirasi kepada umat Islam untuk beribadah dan mendalami ilmu agama bagi saudara baharu. Sidi Bina ni memang kalau kita tak tahu memang kita rasa dekat Beijing lah, tinggal kat Beijing lah kan. So jadi saya rasa pun ni pun boleh jadi satu apa tempat pelancongan lah di Negeri Sembilan ni kan. Saya ni menunjukkan nilai estetik Cina yang amat tinggi dan saya amat kagum dengan kompleks ini kerana ia mempunyai satu orang cakap kepada keterbukaan elemen dalamnya. Terbinanya Komplek As-Sa'dah yang bercirikan seni bina Cina ini membuktikan bahawa Islam adalah agama untuk seluruh umat manusia. Sesungguhnya, Allah tidak memandang rupa paras dan keturunan. Sebaliknya, ketakwaan kita kepadanya Yang Maha Esa. Leila Zain, laporan JAKIM untuk RTM. Sultan Kelantan, Sultan Muhammad Kalima mengurniakan sumbangan sejuta ringgit melalui Yayasan Sultan Kelantan Darul Naim bagi membantu penduduk terjejas banjir di Kelantan. Jajahan Pasir Mas melibatkan paling ramai terjejas menjadi daerah pertama menerima agihan lebih RM150,000 buat 508 penduduk terjejas. Ia membabitkan tiga Dewan Undangan Negeri Dun iaitu Apam Putra, Meranti dan Gual Periuk dengan setiap penduduk menerima RM300. Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Nasiruddin Daud berkata, bantuan diagih secara berperingkat. Bantuan ini kurniaan daripada kebawahdulian mulia Tuanku Sultan Muhammad Kelima melalui Yayasan Sultan Kelantan di mana Tuanku menitahkan supaya sumbangan diberi kepada mangsa-mangsa banjir sebanyak RM1 juta. Jadi ini peringkat pertama kita bagi di Jajahan Pasir Mas, kerana Jajahan Pasir Mas ini dari segi bilangan apa nama ni mangsa banjirnya agak besar. Beliau menyampaikan bantuan banjir tersebut di Dewan Utama Kompleks Apam Putra Pasir Mas. Dalam pada itu, kerajaan negeri sudah bersiap sedia jika berlaku banjir gelombang keempat. Terpaksa berpindah empat kali setahun apabila tibanya musim monsun timur laut. Itu antara kesusahan yang dialami sepasang kembar orang Kurang Upaya OKU selepas rumah mereka di Kampung Tasik Tok Kondurgal ditenggelami banjir sepanjang tahun ini. Rohana Sakri, 41 tahun dan kembarnya Rohani yang mengalami kecacatan tangan dan kaki berkata, mereka antara kumpulan pertama berlindung di Pusat Pemindahan Sementara PPS dan terakhir pulang setiap kali banjir. Malam saya balik dari Kubek Kiyek itu malam, memang air tengah naiklah. Saya balik tu anak pun, saya gusing anak kecil dari rumah ada dua orang. Balik-balik, memula balik dia adalah kat lutut. Tak apalah, dua jet sampai rumah, air naik kat pinggir. Oleh itu, Rohana berharap agar pihak terlibat dapat membantu mereka dengan menyediakan kediaman baharu supaya tidak lagi perlu berdepan banjir. Lebih 20,000 calon sijil belajar Malaysia SPM 2023 di Pahang menerima kit peperiksaan atau set alat tulis daripada kerajaan negeri. Inisiatif julung kali itu melibatkan peruntukan lebih RM200,000. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rusli Wan Ismail berkata, inisiatif digerakkan Majlis Tindakan Sosial Pahang. Dan walaupun nilainya RM10 satu kit tu, tetapi keseluruhannya RM200,000 lebih. Dan ini sebenarnya lebih kepada sebagai tanda ingatan terus ikhlas kerajaan negeri untuk dalam masa yang sama untuk memberi suntikan semangat kepada mereka. Dan insyaAllah dengan adanya sumbangan kecil ini dapat membantu sedikit sebanyak semasa mereka menghadapi perasaan. Program bekalan alat tulis pelajar SPM ini turut mendapat kerjasama MTSP dan Pergerakan Pemuda UMNO Pahang. Saya bangga menjadi anak Jati Pahang.
kerana mendapat bantuan daripada Tok Wan. Dan juga dia memberi semangat kepada saya untuk sentiasa berusaha dengan lebih gigih lagi untuk dapat 7A ke atas dalam SPM kali ini. Mata pelajaran yang saya minat ialah matematik dan kit ini dapat membantu sebab ada jangka lukis untuk kita jawab pada minggu depan. Saya sangat bangga dengan Tok Wan sebab mudahkan urusan kita orang untuk menjawab peperiksaan minggu depan dengan menyediakan alat-alat tulis untuk kita orang. Sebuah bot pukat tunda Zon C bersama 5 kru warga Thailand ditahan cawangan konservasi dan pelindungan perikanan Kuala Kedah. Mereka dipercayai menjalankan aktiviti menangkap ikan di kawasan yang tidak dibenarkan. Menurut pengarah Jabatan Perikanan Negeri Kedah, Bang Anak Ngukang, bot dikesan sedang menunda ikan pada kedudukan 8.5 batu nautika dari Pulau Bunting sebelum ditahan untuk pemeriksaan pada 1 pagi tadi. Hasil pemeriksaan mendapati bot melakukan kesalahan di bawah Seksyen 8(B) Akta Perikanan 1985, iaitu melanggar syarat ditetapkan dalam lesen yang hanya membenarkan menjalankan aktiviti menangkap ikan di kawasan 15 batu nautika dan ke atas daripada daratan atau pulau terdekat. Bot dan peralatan menangkap ikan bernilai kira-kira RM600,000 disita dan kes diserah kepada Pegawai Penyiasat Pangkalan Konservasi dan Pelindungan Perikanan Kuala Kedah untuk siasatan lanjut. Susulan dakwaan pelajar tingkatan 4 dirogol anggota polis berpangkat sarjan, Timbalan Ketua Polis Perak Dato' Azizi Mat Aris memberi jaminan siasatan telus dan adil akan dilakukan membabitkan semua aspek. Kita akan menjalankan siasatan telus tanpa mengira subjek berkenaan adalah warga negara atau warga polis sendiri. Jadi siasatan kita telus. Kita masih dalam siasatan. Bila sebut siasatan tu ada beberapa perkara yang perlu kita mendapat pengesahan. Jadi perkara ini akan kita selesaikan dalam tempoh terdekat. Semalam, Ketua Polis Daerah Perak Tengah, Subintenden Hafizul Helmi Hamzah mengesahkan pihaknya menerima laporan berhubung kejadian tersebut pada 20 Januari lalu. Setakat ini tiada tangkapan dibuat. Kes disiasat mengikut Seksyen 376 Kanun Keseksaan. Lebih 100 set combo madani serendah RM10 habis terjual dalam tempoh 1 jam di Agro Bazar Rakyat Perungguan di Felkra Lubuh Sirik. Menurut pengurus Agro Bazar Rakyat Burung Guan, Wan Muhammad Syafizan Wanan, combo madani yang diperkenalkan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama membantu pengguna berbelanja membeli barangan harian pada harga yang berpatutan. Combo madani mengandungi seekor ayam dan tambahan seperti sayur-sayuran dan barangan keperluan harian yang lain. Pihak Fama tidak menetapkan harga bagi setiap set combo madani, tetapi Agro Bazar memberi potongan harga untuk setiap combo dan pengguna akan mendapat nilai penjimatan antara 10% hingga 30%. Baik saudara, laporan itu mengakhiri berita wilayah buat hari ini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.